Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah la syarika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazana idza syi'ta rabbi sahla. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an masyayikhina wa 'an asatizatina wa 'an jami'il mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma hdina li ahsanil a'mali wa ahsanil aqwal فإنه لا يهدينا إليهما سواك وقنا اللهم سيء الأعمال وسيء النوايا فإنه لا يقينا منهما سواك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم fil alamin innaka hamidum majid. Amma ba'd. Saudara penerbit Al-Ustaz Mahathir Syahrudin, sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berjumpa dalam satu sesi yang mulia ini untuk sama-sama kita melihat pentafsiran di sebalik ayat-ayat yang indah, yang hebat dari surah Al-Qamar, surah yang mendedahkan tentang mukjizat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu kepada kita semua. Apa yang berlaku insyiqaqul qamar. Insyiqaq al-qamar artinya terbelahnya bulan pada zaman Nabi untuk menjadi satu bukti kebenaran putusan baginda, mukjizat baginda yang besar. Artinya perkara ini juga menandakan dekatnya kebangkitan baginda dengan peristiwa kiamat yang telah pun kita bincangkan pada awal dahulu daripada hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Al-Imam Ibn Kathir dan tafsirnya, Tafsir Al-Quranil Azim. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita berada pada episod yang terakhir dari surah Al-Qamar. Dan dalam dalam kuliah-kuliah sebelum ini kita sudah bincangkan tentang hakikat qada dan qadar. Perkara ini perlu kita fahami dengan sebaik-baiknya, menyelamatkan diri kita daripada tergolong dari golongan yang menafikan apa yang disebut oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa ketetapan yang berlaku dalam kehidupan ini dengan ilmu Allah SWT, tetapi pilihan itu adalah dari manusia. Berbeza daripada Mu'tazilah untuk menafikan sebarang perkara-perkara buruk yang berlaku dari ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Manakala sebaliknya golongan Al-Qadariyah pula menetapkan semua keburukan berlaku Allah yang jadikan. Dengan sebab itu manusia semuanya akan memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan semua yang kejahatan lakukan itu Allah yang cipta sebenarnya. Kalaulah begitu gayanya, buat apalah Allah SWT melakukan perkara ni yang sia-sia. Kalau semua masuk syurga, apa faedahnya Allah mengadakan neraka? Akal yang waras menolak apa yang dinyatakan oleh golongan Qadariyah itu. Muslimin muslimat yang rahmati dan dikasihi Allah sekalian, ayat ke-50, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Wa laqad ahlakna asya'akum fahal min muddakir. Wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Fi maq'adi sirqin 'inda malikin muqtadir. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu mengikut ukuran, dan perintah kami hanyalah satu perkataan seperti keredipan mata. Dan sesungguhnya telah kami binasakan orang yang serupa dengan kamu, maka adakah orang yang mahu mengambil pelajaran? Dan segala sesuatu yang telah mereka perbuat tercatat dalam buku-buku catatan, dan segala urusan yang kecil maupun yang besar adalah tertulis. Sesungguhnya orang-orang takwa itu di dalam taman-taman dan sungai-sungai, di tempat yang disenangi di sisi Tuhan yang Maha Berkuasa. Di sini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kehebatan perintah Allah SWT. Perintahnya, tidak ada siapa mampu campur tangan dalam ketetapan Allah Subhanahu wa taala.
awasi diri kita dari terjebak dari kalangan mereka yang beranggapan syekh mereka, mursyid mereka mempunyai peranan untuk menentukan segala yang Allah takdirkan. Alangkah peliknya, canggungnya idea untuk mengatakan manusia yang lemah ini Allah SWT bermusyawarat dengannya untuk menentukan kematian seseorang. Muslimin-muslimat rahmati dan dikasihi Allah sekalian, dalam sejarah dunia, golongan yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala ni bertanya kepadanya untuk membuat keputusan ini samalah dengan golongan yang mengaku diri mereka sebagai Tuhan. Seolah-olah Allah SWT punya ilmu tidak mencukupi, lalu perlu bertanya kepada seseorang dari kalangan manusia sebelum membuat satu keputusan. Allah peliknya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita umat Islam daripada terjebak dalam golongan yang sesat seperti ini. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, berkata Imam Ibn Kathir mentafsirkan ayat ke-50 ini, katanya, ya'ni amthalakum wa salafakum minal umami sabiqah al-mukadzibina bir-rusul. Yang dimaksudkan dengan asya'akum, iaitulah orang-orang sebelum kamu yang telah pun mendurhakai nabi-nabi mereka, lalu kami musnahkan mereka. Walaqad ahlakna asya'akum, kami telah pun membinasakan golongan sebelum kamu yang mendurhakai nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka. Di sini muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, terdapat beberapa pandangan yang dimaksudkan dengan asya'akum. Kata al-Imam Ibn Kathir, amthalakum wa salafakum. Kata al-Imam Ibn al-Jawzi, yang dimaksudkan di sini nuzara'akum, orang-orang yang sama dengan kamu, ashbahakum, orang-orang yang macam kamu. Berkata pula al-Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran, yang dimaksudkan dengan asya'akum iaitulah ay ashbahukum fil kufri minal umamil khaliyah wa qila atba'ukum wa awanukum. Pandangan yang dikemukakan di sini ada beberapa pandangan. Yang pertama, kata yang telah dimusnahkan Allah itu umat yang terdahulu, yang sama tabiatnya macam kamu, menolak utusan Nabi dan Rasul yang dibangkitkan di kalangan kamu. Yang pertama. Pandangan kedua mengatakan dimaksudkan di sini iaitu awanukum, penolong-penolong kamu. Yang ketiga yang dimaksudkan di sini iaitu kawan-kawan kamu sendiri, diri kamu sendiri yang akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi menurut pandangan jumhur dalam mengukakan apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sini asya'akum, iaitulah golongan yang menentang putusan Nabi dan Rasul tidak kira zaman dan waktu. Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa membinasakan golongan yang ingkar terhadap para Nabi dan Rasul, dan perkara ini akan terus berjalan mengikut sunatullah sampai ke hari kiamat. Golongan yang menafikan kebenaran akan dimusnahkan oleh Allah, sooner or later. Sooner or later, awal ataupun kemudian, cepat ataupun lambat, pasti dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita kadang-kala manusia mengukur dengan ukuran akal kita merasakan panjang umur sesuatu bangsa ini, menzalimi orang-orang Islam, tetapi Allah SWT beri kepada mereka kekuatan lama tegaknya negara mereka. Sebenarnya apa yang kita ukur mengikut ukuran kita. Sebenarnya bila kita sedarkan tentang waktu yang sebenar di sisi Allah SWT kelak, barulah kita menyadari, wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Kamu melihat 1000 tahun di sisi kamu, rupanya di akhirat besok macam satu hari saja di sisi Allah yang Allah kira untuk kamu. Maknanya kalau 100 tahun sesuatu bangsa itu berdiri tegak mendongak langit, menongkat langit, istilahnya 100 tahun sekalipun, kalau nisbah kepada 1000, maknanya 1/10. Kalau kita bandingkan dengan satu hari ada 24 jam, artinya 1/10 daripada 24 jam, rupa-rupanya hanya 2.4 jam saja, 2 jam 40 minit saja. Maka janganlah kita merasa putus asa daripada rahmat Allah, kerana semuanya akan ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengurusi satu kanun yang hanya akan difahami bila kita kembali ke sisinya nanti. Apapun kita meyakini kebaikan-kebaikan yang dijanjikan buat umat yang tercinta ini. Muslimin muslimat rahmati dan dikasihi Allah sekalian, jadi maknanya apa yang disebut dalam ayat ini akan dibinasakan. Allah SWT akan binasakan kamu sebagaimana umat yang terdahulu ataupun orang yang ingkar kepada nabi-nabi dan rasul-rasul mereka. Seterusnya dalam ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fahal min mudzakir wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur. Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan semua perkara ini telah pun ditulis, telah pun ditetapkan dalam Az-Zubur. Az-Zubur yang dimaksudkan di sini iaitulah Az-Zabur. Az-Zabur ada beberapa pandangan yang dikemukakan. Az-Zabur, pandangan pertama mengatakan kutubul hafazah, kata al-Imam Ibn al-Jawzi,
Jadi maksudkan dengan Az-Zubur jamak kepada Zabur. Zabur maknanya kitab. Kitab yang pertama merujuk kepada Kutubul Hafazah, kitab-kitab yang ditulis oleh malaikat kiraman katibin. Dan yang kedua wasani Al-Lawhul Mahfuz. Jadi maksudkan dengan Az-Zubur di sini merujuk kepada tulisan yang telah pun tercatat di sisi Allah yang namanya Lauh Mahfuz sejak azali lagi, sejak kejadian kalam yang dibincangkan dalam hadis yang lepas. Kedua-duanya merujuk kepada segala-galanya telah pun berada dalam ilmu Allah. Sama ada apa yang ditulis oleh malaikat ataupun apa yang ada di sisi Allah, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itu, muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, Nabi SAW pernah mengingatkan isterinya yang tercinta Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma. Nabi pernah mengingatkan mereka, mengingatkan Aisyah, mengingatkan Abu Bakar dengan katanya, kata baginda, sabda baginda, "Iyak ya Aisyah wa muhaqqiratiz dzunub fa inna laha minallahi taliba." Wahai Aisyah, janganlah kamu memperkecilkan dosa yang kamu perbuat. Kerana dosa itu walaupun kecil di sisi kamu, di akhirat tetap akan dituntut oleh Allah. Tetap akan disenaraikan sebagai kesalahan. Itu sebab dikatakan dalam satu athar yang disorot kepada Ibn Umar, bahawa orang-orang beriman melihat dosa umpama gunung yang besar nak menghempaknya. Manakala orang-orang munafik melihat dosa ini macam lalat, hinggap di hidungnya, akan dihalau. Bila dihalau, dia pun terbang, pergi tempat lain. Datang balik semula, halau lagi, tidak dikesan padanya. Maka kita sebagai orang yang cinta kepada Al-Quran, nak ikut Nabi SAW, janganlah memperkecilkan satu tindakan yang kita lakukan. Kalau orang sebut bagi kita sebagai contohnya, jangan risau kok, kita jawab dosa kecil. Memang dosa kecil. Tapi bila kita buat berulang-ulang kali, ini saudara-saudari para pendengar rahmati dan dikasihi Allah sekalian, bila dosa kecil buat berulang-ulang kali, memperkecilkannya, mempersendakannya, kita bimbang nilai di sisi Allah besar. Perkara yang Allah benci ni dia buat berulang-ulang kali, bagaimana kedudukannya? Kita muhasabah diri kita semula. Jadi dalam konteks ini perlu kepada kita memahami bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menulis, mengetahui dan akan menghukum seseorang itu dengan sebab apa yang dilakukannya. Maka ayuh mulai waktu ini kita melakukan satu anjakan paradigma untuk mengingatkan diri kita selalu. Jangan kita fikir kecil. Kecil ditulis, lama-lama jadi banyak. Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Teori orang Melayu, satu benda yang betul. Dan firman Allah SWT seterusnya, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Benda yang kecil yang besar semuanya mustatar. Mustatar ini atas wazan mufta'al. Maksudnya kata Ibn Qutaibah, iaitulah maktub. Dia ini maknanya satar tu. Kalau kita sebut satar tu, maknanya katab tu. Dan kadang-kadang ini satu patah yang elok kita katakan sesama kita. Orang yang tawaduk, bila orang bertanya kepadanya, ilmu di mana? Dia jawab, al-ilmu fis sutur walaysa fis sudur. Ilmu yang saya ada ni semua dalam buku-buku, tak ada pun dalam dada saya. Ini orang tawaduk berkata. Masal, proverb yang baik untuk kita katakan, satu perumpamaan yang baik, al-ilmu fis sutur. Ilmu ni hanyalah dalam buku-buku, saya tak ingat apa pun. Ni orang tawaduk berkata. Sutur maknanya garisan, line. Maknanya semua itu ditulis oleh Allah SWT, merujuk perkataan mustatar dari perkataan satara yasturu. Ataupun disebut sebagai kataba yaktubu, membawa makna yang sama. Kata Ibn Qutaibah menerusi apa yang disorot oleh Al-Imam Ibn Jauzi dalam kitab Tahsin Yazadil Masir. Muslimin muslimat rahmati dan dikasihi Allah sekalian, lagi sekali saya galakkan muslimin muslimat sekalian supaya mengusahakan untuk mempelajari bahasa Arab. Belajarlah bersungguh-sungguh. Kerana bila kita faham bahasa Arab, masya-Allah nikmatnya kita membaca Al-Quran, kita merasa seronok sangat. Kerana segala yang disebut oleh Allah SWT ni direct kita dapat memahaminya. Ayat ke-54, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada dalam taman-taman dan sungai-sungai. Di sini disebut perkataan nahar. Nahar ini merujuk kepada kata Ibn Atiyah dalam tafsirnya, Tafsir Muyassar. Dikatakan merujuk kepada al-anhar. Dikatakan di sini fi jannati wa anhar, al-ismul wahid yadullu alal jami'. Dalam bahasa Arab kadang-kadang satu perkataan merujuk kepada banyak, dan kadang-kadang banyak merujuk kepada satu. Ini satu teknik gaya bahasa Arab yang perlu kita fahami. Dalam ayat Allah Subhanahu wa taala, Allah sebut orang-orang bertakwa berada dalam jannat. Jannat ini plural. Kemudian nahar.
Nahar ini sebenarnya ismul jinsi, bukannya ismul mufrad. Dia merujuk kepada ismul jins, maknanya merujuk kepada bangsa, merujuk kepada jenis, merujuk kepada sungai-sungai yang banyak. Walaupun kita lihat sebenarnya mufrad, tapi bukan mufrad, kata Ibn Atiyah. Pandangan ini disanggah oleh Ibn Jauzi, mengatakan nahar ini mufrad bermakna jama'. Dari sudut bahasa Arab, balaghahnya kalau kita pelajari, kita akan mengerti perkara ini. Dia sebut, inna fulan la kathiru dirham wad dinar. Seorang itu banyak dinar dan dirhamnya. Padahal dinar ini jamaknya lah dananir. Begitu juga dirham jamaknya darahim. Tetapi bila sebut la kathiru dinar wad dirham, merujuk kepada dananir dan juga darahim. Jadi ini perbahasan yang berkaitan dengan bahasa. Dengan memahami bahasa Arab, kita akan rasa lebih zauq kepada ayat Al-Quran ini, lebih lazat, lebih nikmat kita memahami ayat Allah SWT. Cukup susah untuk dijelaskan, melainkan kepada mereka yang dianugerahkan Allah SWT kesempatan untuk memahami bahasa yang mulia ini. La ya'rifuha illa man dhaqaha, kata Syekh Qutb. Tidak difahami oleh sesiapa melainkan orang yang betul-betul dapat menikmatinya. Itulah sebabnya berkata Al-Imam Jarullah Az-Zamahsyari, alhamdulillahilladzi ja'alani min ulama'il arabiyyah. Syukur pada Allah kerana menjadikan aku salah seorang daripada sarjana bahasa Arab. Ya Allah, hebatnya kata-kata itu. Rupa-rupanya barulah kita mengerti bila kita memahami ayat Allah Subhanahu wa taala ini. Dengan balaghahnya, dengan fiqhul lughahnya, dengan nahwunya, dengan sarafnya, dengan lisaniyatnya, dengan ilmu dilalahnya. Bagai semua ini merupakan satu kombinasi yang cukup ajaib sehingga menimbulkan teori yang dinamakan sebagai Ijazul Quran. Mudah-mudahan muslimin-muslimat rahmati dan dikasihi Allah sekalian, bincangan kita masih ada satu lagi yang terakhir untuk kita mempelajari bersama-sama doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Mudah-mudahan kita tergolong dari kalangan yang mendapat nikmat syurga itu, dan kita mohon perlindungan daripada menjadi ahli neraka. Dan bagaimana dekatnya, rapatnya Allah SWT kepada hamba yang beriman ini, insya-Allah akan kita lihat kajian yang dikemukakan oleh para ulama, antaranya Imam Al-Qurtubi tentang hakikat indiyah dalam ayat yang terakhir, ayat ke-5 surah Al-Qamar ini, dalam pertemuan akan datang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.